apabila terasa diawasi Tuhan, rasa berdosa setiap masa, rasa hina diri dengan Tuhan, rasa syukur dengan nikmatnya, juang derita dengan dosa, hati rasa kurang amal padanya, itulah hakikat sifat kehambaan bahagia. Allah, ya Allah, mukmin sejati sentiasa waspada dari dosa tanpa sengaja. Apatah lagi dosa yang nyata, umpama gunung jatuh padanya. Segala galanya untuk Tuhannya, jiwa derita dengan dosa, hati rasa kurang amal padanya, itulah hakikat sifat kehambaan bahagia.